Baiklah, kita nak mulakan berita pertama dengan cerita Fazrul Alif. Ya, cerita sikit. Okey, nak cerita ni. Yang apa, Fazrul ni sedang dalam penggambaran filem epik cinta dari negara seberang, iaitu Ayat-Ayat Cinta 2. Yes, no. Dari kata Fazrul Alif akan terbang ke Eropah. Yes. Magi bagi. Magi pun boleh. Bagi menjayakan watak dalam filem ini. Dan dalam masa yang sama, Fazrul akan ke New York untuk fashion show. Saksikan. Rendang banyak sangat. Allahuakbar. Yang mengikuti perkembangan Faz memang tahu Faz ke Scotland untuk apa. Tapi mungkin yang tak tahu tu, mungkin bercerita sikit. Ke sana untuk penggambaran filem Ayat-Ayat Cinta 2. Okey, itulah. Dan terpecah cemerlang, tak tahulah siapa yang keluarkan rahsia ni. But yeah, in a few hours I'm leaving to Scotland, to Edinburgh. We are shooting the penggambaran filem Ayat Cinta 2. Saya akan berada di sana selama seminggu di Edinburgh. Kemudian saya ke London. Ada project under wraps lagi, saya tak boleh beritahu. InsyaAllah, very exciting. Ada filem? Mungkin. And then after that, saya akan ke New York selama 10 hari. Untuk New York Fashion Week, I'll be representing Coach untuk New York Fashion Week. Cerita sikit lah pasal watak you dah nak cinta ni. Kan tak boleh share ke, macam boleh lah kan? Boleh, boleh. So, watak saya tak adalah main kan. Kat poster tak ada saya kat situ. Tak adalah. But Alhamdulillah, my character is very interesting. Saya memainkan watak seorang peguam bernama Brenda. Siapa yang dah baca novel tu mungkin tahu watak Brenda ni. So, dalam tu ada Dewi Sandra, ada Tatiana, ada Chelsea Island. Mereka ni semua yang all the baik-baik, all the sweet-sweet. Dan saya for the very first time, walaupun sebelum ni berlakon sweet-sweet, for the very first time, this time saya jadi perempuan happening. Macam watak yang very outspoken, yang loud. So, bila saya tanya, kenapa you offered me this role? So, diorang macam, because it's you. You know, you're like outspoken, you're outgoing. So, and of course, I'm not a lawyer lah. So, it's the first time I'm playing a lawyer. Peguam yang menjadi jiran Fahri, yang selalu diselamatkan oleh Fahri. Crush tak dulu, kan? So, sedikit sebanyak mungkin ini akan menjadikan you satu household name di Indonesia, salah satunya. Alhamdulillah, saya bersyukur kerana saya dikenali di sana pun melalui Facing Up to Fazura, season 1 and season 2. Mungkin ada season 3, insyaAllah. But I mean, I've been very grateful kerana daripada Facing Up to Fazura tu, ramai yang kata orang luar di Philippines, di Indonesia dan sebagainya nampak. Tak tahu siapa, dia lah.